للنبي الكريم وأصحاب الكرام وإلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد إمام المتقين وقائد الدعاة المجاهدين وعلى آله وأصحابه ومن نصره إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم آمين. Yang saya hormati barisan masjid, utamanya Tuan Imam Fadil Ustaz Ilyas, ahli haji dan puasa masjid, pegawai masjid, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah. Pertama-tamanya marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran hadrat Allah Subhanahu wa taala, mana dengan taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala menemukan kita pada malam ini setelah tertangguh kuliah kita ni berapa lama, sejak daripada bulan 6 yang lalu dengan sebab-sebab tertentu. Dan alhamdulillah malam ini kita dapat kesempatan kurnia daripada Allah Subhanahu wa taala memilih kita berada dalam majlis ilmu dalam rumah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan
kita dilimpahi dengan rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah sekalian, kuliah malam ini kita sambung pada ayat yang ke-19, iaitu di muka surat 23. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa yawma yuhsyaru a'da'ullahi ilan nari fahum yuza'un hatta iza ma ja'uha syahida 'alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allah la ya'lamu katsiran mimma ta'malun wa dzalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum minal khasirin fa in yasbiru fannaru maswad lahum wa in yasta'tibu fama hum minal mu'tabin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan sebut olehmu, yakni Muhammad, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagi kafir-kafir Mekah akan hari kiamat, yang hari kiamat itu dihimpunkan segala seteru Allah, orang-orang kafir kepada neraka. Maka mereka itu dihimpun sekalian dahulu kepada neraka segala kafir daripada awal dunia dan akhirnya. Jadi firman Allah Subhanahu wa taala, Allah memperingatkan supaya dibacakan, dikhabarkan kepada orang-orang musyrikin Makkah, orang-orang kafir Makkah yang enggan beriman kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahawa mereka akan dihimpunkan yauma yuhsyar, ketika mereka dihimpunkan ke dalam neraka, di mana ahli tafsir Imam Ibnu Katsir menyatakan bahawa ketika orang-orang kafir ni yuhsyaru ni, di makna dia ada dua, dibawa, dihalau. Kalau orang kafir ni dia dihalau, maksud mahsyar tu dihalau ke neraka secara beramai-ramai oleh malaikat Zabaniyah, malaikat Malik yang menjaga neraka. Siapa yang dihimpunkan ini? A'da Allah,
ataupun a'da Allah itu segala jenis musuh-musuh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seteru itu musuh-musuh Allah di kalangan orang-orang kafir yang memusuhi agama Allah, yang memusuhi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang memusuhi umat Islam. Semua ni akan dihimpun, yakni dihalau ke neraka. Fahum yuza'un. Ini maksud mereka akan dikumpulkan oleh malaikat Zabaniyah dalam satu kumpulan dari awal dunia dan akhirnya. Semua jenis kafir yang memusuhi Allah Subhanahu wa ta'ala, yang memusuhi nabi-nabi dan rasul-rasul. Musuh Allah ni Allah sebut di antara yang paling kuat memusuhi agama Allah ini, yang musuh Allah ni ialah di kalangan orang-orang Yahudi. La tajidanna ashadda adawatan lilladzina amanul yahud. Yang paling kuat memusuhi orang mukmin, memusuhi Allah Subhanahu wa ta'ala ialah orang Yahudi. Walladzina asyraku, orang-orang musyrik. Apa ni? Masuk semua musuh-musuh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila ni berlaku ni, bila mana manusia dibangkitkan oleh Allah di hari akhirat nanti daripada kubur mereka, kemudian dihimpunkan di mahsyar, dan akan dihisab amal-amal mereka. Sebab itu para ulama tauhid mengatakan bahawa manusia nanti semua ni akan dikumpulkan dalam 3 golongan saja. Ramai-ramai kita ni 3 golongan saja dia akan kumpul. Satu golongan yang Allah Subhanahu wa ta'ala masukkan mereka dalam syurga tanpa hisab. Tanpa hisab masuk syurga. Tak ada hisab dah, tak ada proses nak timbang amal apa semua, nak cek amal ni tak ada. Akan masuk syurga terus tanpa hisab. Ini di kalangan para nabi, rasul, para syuhada, orang-orang siddiqin, orang yang benar membenarkan agama Allah, orang-orang salihin yang dekat kedudukan mereka dengan Allah SWT masuk syurga. Satu golongan lagi, kata para ulama, orang-orang yang dimasukkan ke dalam neraka tanpa hisab juga, terus masuk ya. Selepas dihalau tu terus masuk neraka tanpa hisab. Tak ada proses timbang apa amalan dah. Karena kata para ulama, menunjukkan kemarahan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersangatan. Sedangkan yang masuk syurga tanpa hisab ni Allah sangat kasih pada mereka, masuk syurga tanpa hisab juga. Terus masuk syurga. Bagi yang kafir ni masuk neraka tanpa hisab sebab bersangatan murkanya Allah kepada mereka ni, yang akan diketuai oleh musuh-musuh Allah yang utama. Ya Allah sebut dalam Al-Quran nama-namanya.
Fir'aun yang mengaku dirinya sebagai Tuhan, yang kata ana rabbukumul a'la, akulah Tuhan kamu semua yang maha tinggi. Masuk, ini tak ada proses-proses dah, terus dihalau oleh malaikat Zabaniyah ni. Fir'aun, Haman, Qarun, Namrus, Abu Lahab, orang-orang yang ni, dan orang-orang yang berperangai sama seperti orang sebut ni. Orang yang perangai seperti Fir'aun, di kalangan pemimpin-pemimpin yang perangainya macam perangai Fir'aun, mereka pun akan ditolak masuk ke dalam neraka tanpa hisab. Orang-orang yang perangai seperti Haman, yang Allah kurniakan kepadanya kuasa, tapi menggunakan kuasanya menzalimi rakyat dia, tak mau beriman kepada Allah, melakukan kezaliman, sama perangai. Qarun, yang Allah bagi harta kepadanya, kuasaan kepadanya, tetapi dengan kuasanya dia memiliki harta kekayaan, membolot harta kekayaan untuk dirinya dengan menzalimi orang lain, sama masuk dalam kelompok itu. Dan orang-orang yang lain yang disebutkan dalam hadis Nabi, Abu Lahab yang Allah sebutkan tabbat yada Abi Lahab, itu kelompok. Satu kelompok lagi, kumpulan lagi yang bergantung kepada hisab, sama ada nak masuk syurga atau nak masuk neraka. Kita nak duduk tahu lah, tak tahu. Hisab ni tuan-tuan, kalau ikut kata para ulama, merupakan satu proses yang menyiksakan lah. Nak tunggu, nak lepas hisab macam kita duduk beratok custom lah. Bila kita, walaupun kita bawa barang kita, barang elok, kita bawa barang ni ikut peraturan, tapi main dengan dia, tahan kita, nak cek barang kita, nak selongkak beg kita, memang panjang lah cerita dia. Macam tu juga proses kita di sana. Walaupun kita kata kita ada buat kebaikan, tapi bila dia ada proses nak cek amalan ni, macam-macam. Sebab tu kita diajak supaya kita ni, kalau Allah nak hisab kita, hisablah kita ni dengan hisaban yasira, dengan hisab yang mudah. Jadi berkaitan dengan ayat ini yang kata Allah, kata pada hari seterus-terus Allah, orang kafir ini yang dihimpun ni, jenis orang yang kata setengah ahli para ulama yang mentafsirkan ayat ini, kata mereka ni adalah ketua-ketua dan musuh-musuh Allah yang dimasukkan ke dalam neraka tanpa hisab lah, tanpa hisab. Tak ada kebaikan apa bagi mereka, terus Allah masukkan mereka. Daripada segala kafir, daripada awal dunia yang kufur, sejak daripada zaman Nabi Adam sampailah pada umat yang paling akhir nanti. Awwaluhum ala akhirihim. Dalam Al-Quran kata wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Kami halau, bawa orang-orang mujrimin, penjenayah, orang-orang yang melakukan dosa, maksiat, mungkar, ke dalam neraka Jahannam.
Baru lepas itu Allah kata hatta idza ja'uha, hingga apabila datang mereka itu akan dia neraka, niscaya naik saksi atas mereka itu oleh pandangan mereka itu dan segala penglihatan mereka itu dan segala kulit mereka itu, yakni anggota mereka itu, dengan barang yang ada mereka itu kerja. Maka Allah Ta'ala Tuhan amat kuasa atas jadi akal dan faham dan bertutur pada segala juzuk anggota. Maka Zakar dan Farash bertutur kedua dengan zina. Demikianlah segala pendengaran dan penglihatan dan tangan kaki naik saksi sekalian dengan maksiat yang dikerjakan. Jelas kata hatta apabila mereka tu dibawa datang kepada mereka, dihadapkan, ditunjukkan kepada mereka akan syurga. Pernah Nabi SAW meriwayatkan, suatu hari Rasulullah SAW ketika dia duduk dengan para sahabat, kemudian dhahika, Rasulullah pun ketawa, wa tabassama, dan senyum. Lalu Nabi kata kepada para sahabat, ala tas'aluni an ayyi syai'in dhahiktu, kamu tak mau tanya ke pasal apa ni aku ketawa ni? Ni para sahabat dia tak berani nak bila Rasulullah senyum ke gelak ke, tak berani nak tanya. Kenapa? Kerana menghormati Nabi, maka kasih pada Nabi, maka hormat pada Nabi. Nabi gelak pun mereka tak tanya. Sampai Nabi kata, tak mau tanya ke sebab apa aku gelak ni? Sampai macam tu. Lalu para sahabat kata, bila Nabi kata itu, dia kata, min ayyi syai'in dhahikta, sebab apa yang kamu ketawa ya Rasulullah? Dia kata, Nabi pun kata, ajibtu, aku rasa heran, ta'ajub, min mujadalatil abdi rabbah yaumal qiyamah, iaitu hamba-hamba Allah ni hari kiamat ni mereka akan berbantah-bantah dengan Tuhan pada hari kiamat. Yaqul ay rabbi alaysa wa'adtani alla tadlimani, bukankah engkau telah berjanji bahawa engkau tidak akan menzalimi kami ni? Dia kata pada Allah, bukankah engkau telah mengatakan bahawa engkau akan memenuhi janji dan tidak menzalimi? Lalu Allah kata, qala bala, ya. Fayaqulu, maka kata orang-orang yang zalim ini, fa inni la aqbalu alayya syahidan illa min nafsi, kami ni, aku ni, kata orang zalim tadi, tak akan terima sebarang saksi yang menyaksikan perbuatan-perbuatan yang aku buat di dunia dulu, kecuali diri aku sendiri. Bila dikata macam tu, maka Allah pun berkata, Allah pun berfirman,
walaysa kafa bi syahidan wa bil malaikatil kiraman katibin. Tak cukupkah yang menjadi saksi tu, ni dua orang malaikat yang duk jaga di kiri kanan kamu tu? Lalu mereka kata kami tak mau. Kami tak mau, malaikat pun tak mau, tapi kami nak diri kami sendiri. Maka dengan sebab itu kata Nabi, Allah memerintahkan kepada anggota-anggota badan kita ni bercakap sebagai saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tu cerita asal Nabi baca ayat ini, Nabi gelak tu. Pasal orang yang berdosa ni, orang yang buat maksiat dosa ni, dia tetap tak mau mengaku kata dia buat salah. Sampai hari kiamat dia tak mau mengaku. Bahkan dia tak mau terima saksi sebab dia tak percaya. Saksi malaikat yang duk tulis pun tak percaya. Maknanya saksi malaikat ni adalah malaikat yang duk dengan kita. Jadi Nabi pun, sebab tu Nabi gelak. Nabi dalam istiwa tu dia gelak pasal begitu sekali orang yang buat dosa ni esok tak mau mengaku dosa di hadapan Allah. Bila dibacakan kepada mereka apa yang malaikat tulis tentang dosa-dosa yang mereka buat di dunia, mereka tak percaya. Kami tak buat, tak mengaku itulah. Akhirnya Allah perintahkan kepada anggota ni. Itu yang kata orang kita ni, berdasarkan ayat ini maka naik saksi atas mereka itu oleh pendengaran. Maka telinga ni kita ni akan bercakap. Allah perintahkan kepada telinga bercakap, penglihatan bercakap, kulit kita bercakap, dan semua anggota yang ada tubuh badan ni bercakap. Diberikan keupayaan untuk bercakap. Telinga kita ni dengar apa, kita buat apa di dunia. Mata kita ni apa yang kita gunakan mata kita ni untuk dosa di dunia. Kulit kita ni boleh disaksi. Mana setiap perbuatan yang kita buat ni mesti tubuh badan kita bergerak sekali. Kulit pun boleh cerita apa perbuatan maksiat dosa yang kita buat. Sehingga zakar dan faraj, kemaluan, dua kemaluan lelaki dan wanita, boleh bagi tahu, bercakap tentang perbuatan zina yang mereka buat di dunia. Kalau yang tu, itulah saksi, ya? Yang kata saksi hidup tu, yang menyaksikan semua perbuatan itu. Tangan, kaki, semua menjadi saksi terhadap apa yang mereka lakukan di dunia. Berarti Imam Ibnu Katsir menyatakan ayat ini sebenarnya satu amaran daripada Allah Subhanahu wa ta'ala nak mengingatkan kita bahawa kita ni apa sahaja yang kita buat di dunia ni sebenarnya sedang disaksikan oleh tubuh badan kita sendiri. Kalau kita tak semayang, malaikat tulislah. Tapi ni daripada hujung rambut kita sampai hujung kaki kita, semuanya menyaksikan. Wa tashhadu alaihim alsinatuhum, semua. Kemudian layaklah mereka wa yudkhiluhumun nar. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri, kata apabila tiba pada hari kiamat, arafal kafiru bi'amali, orang kafir dia tahu amalan dia di dunia, tapi jahada wa khasama, dia tak mau mengaku.
bahkan dia bertengkar. Dia tak percaya dengan catatan itu. Lalu dia minta supaya datangkan saksi. Betullah Allah mengizinkan kaki, tangan, lidah ni tak boleh. Kaki, tangan, mata, kepala, segala anggota yang ada ni, mereka akan bercakap di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita nak lari tak mana lagi. Tak ada jalan lah. Kita nak lari daripada dosa yang kita buat. Wa qalu, ini orang kafir kata, li juludihim lima syahidtum alaina. Dan kata mereka itu, yakni orang-orang kafir, bagi segala anggota mereka yang naik saksi dengan kerja maksiat itu. Apa kata mereka? Kerana apa kamu naik saksi atas kami? Sebab apa kamu jadi saksi ke atas kami? Lalu qalu, kata anggota-anggota badan kita ni, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai'. Telah menutur akan kami oleh Allah, Tuhan yang menutur akan tiap-tiap sesuatu. Maksudnya Allah mengizinkan kami untuk bercakap sebagai saksi, kerana Allah lah yang mengizinkan menutur bagi segala perkara. Wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilaihi turja'un. Dan ialah Allah Tuhan yang menjadi kamu pada mula kali, dan kepadanya dikembali kamu di akhirat. Yakni Allah Ta'ala Tuhan yang amat kuasa menjadi kamu mula dan menghidup kamu pula kemudian daripada mati itu. Kuasa atas beri bertutur kulit kamu dan anggota kamu. Allah yang maha kuasa. Sebagaimana berkuasanya Allah menjadikan kita daripada tak ada. Kita ni asal tak ada apa-apa, kulit, tubuh badan, semua ni tak ada. Kemudian Allah menciptakan kita bagi ada. Bagi ada. Akhirnya kita keluar ke dunia ni, maka Allah berkuasa menghidupkan dan mematikan, dan Allah juga berkuasa untuk mengizinkan anggota badan ini boleh bertutur. Duduk dunia ni tak jumpa lagi lah kulit, tubuh badan, mata, telinga. Tapi Allah maha berkuasa. Allah maha berkuasa. Bagaimana Allah tunjukkan kekuasaannya ketika Nabi Isa alaihi salam saat bayi dia boleh bercakap. Sedangkan pada akal ni, kalau kanak-kanak bayi yang baru dilahirkan tak boleh bercakap, tapi Allah telah buktikan bagi mukjizat Nabi Isa bercakap. Anak Asia cakap masa kecil. Maka kalau perkara yang tak masuk akal ni boleh berlaku, maka Allah maha berkuasa menjadikan tangan kita semua ni. Jadi kita nak lari mana? Tangan yang kita buat ni, kita buat sesuatu, kita ambil sesuatu hak milik orang lain, tangan akan bercakap. Kalau kita menyalahgunakan kuasa kita dengan tangan, kita tanda tangan, kita di dunia ni kita boleh hapus, kita boleh batal. Di akhirat nak lari tak malam. Kalau kita tak ada siapa, kita seorang saja duduk dalam satu bilik, siapa pun saksi, tak ada saksi, kita boleh tipu, kita boleh buat penyelewengan. Tapi esok kursi yang kita duduk tu akan jadi saksi. Tubuh badan kita yang disaksi, mata, kepala, telinga, semua ni akan disaksi. Sebab Allah kata antaqana Allah, Allah mengizinkan kami pada masa itu untuk bercakap, menjelaskan apa yang kita buat.
Jadi muslimin dan muslimat sekalian, batu dalam hal ini kita kena jaga. Kalau tak ada siapa tengok tak apa, sebab ni anggota badan kita ni semua jadi saksi. Wa ma kuntum, kata Allah, tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum, dan tiada ada kamu itu dapati, iaitu dapat sembunyi kejahatan maksiat kamu itu daripada bahawa naik saksi atas kamu oleh pendengaran kamu, dan tiada segala penglihatan kamu, dan tiada segala kulit kamu, yakni tiada boleh sembunyi seorang maksiat yang dikerja itu daripada anggotanya, umpama mata, telinga, kaki, tangan, zakar, faras, karena segala anggota itu sendiri kerja maksiat itu. Wa ma'akum, tak bolehlah kita nak sembunyi, kita nak lari tentang kejahatan yang kita buat, kerana kejahatan yang dibuat oleh anggota itulah yang akan cerita. Kalau tangan kita akan cerita. Kalau telinga kita akan cerita. Zakar, faras, kemaluan kita sendiri akan cerita apa yang kita buat masa kita hidup di dunia. Al-yawma nakhtimu ala apa? Pada hari mana? Hari Allah kunci mati lidah. Lidah ni dia tak boleh cakap. Kalau dia benar bercakap, di akhirat pun menipu lagi. Tipu juga. Allah tutup. Tak berizinkan lagi untuk lidah. Lidah ni bercakap di dunianya. Di sana tak ada dah. Sebab anggota-anggota badan kita ni akan jadi saksi. Lidah tak diizinkan. Al-yawma nakhtimu ala afwahim, dalam surah Yasin. Wa tukallimuna aydihim, yang akan bercakap tu ialah tangan-tangan. Jadi kaki, tangan, mata, telinga, semua anggota ni akan bercakap untuk menjelaskan tentang kerja maksiat yang kita buat. Walakin zanantum annallaha la ya'lamu katsiran mimma ta'malun, dan tetapi kamu zan, kamu sangka bahasanya Allah tiada ketahui kebanyakan daripada maksiat yang kamu kerja ketika kamu sembunyi daripada manusia. Kamu ingat Allah tak tahu? Allah kata, sangkaan kamu kata Allah tak tahu apa yang kamu buat. Yang kamu buat sembunyi masa kamu hidup di dunia ni, orang siapa pun tak tahu. Sedangkan Allah Maha mengetahui anggota badan ini. Kita boleh sembunyi, kita boleh tipu, semua orang yang ada di sekeliling kita, juta-juta manusia kita boleh menipu. Sedangkan Allah Maha mengetahui. Wazalikum, lalu Allah kata, zannukumul ladzi zanantum bi rabbikum ardakum, dan bermula demikian itu, iaitu sangkaan kamu yang kamu sangka Allah tak tahu tu. Zan kamu yang kamu zan dengan tiada ketahui Tuhan kamu, itulah yang membinasakan kamu. Sangka Allah tak tahu, sedangkan Allah Maha mengetahui. Dia yang cipta kita, tentulah dia mengetahui apa sahaja perbuatan yang kita buat. Kerana Tuhan kamu itu amat ketahui segala perbuatan dan perkataan kamu, sama ada nyata atau sembunyi, tapi Allah Ta'ala ketahui barang yang dalam hati seseorang, daripada qasad baik, niat baik atau jahat. Semua Allah tahu. Zikrullah, tasbih, doa, dan semua Allah tahu. Segala niat yang ada dalam hati kita, segala yang terlintas
dalam hati kita, semuanya Allah Maha mengetahui. Jadi mengingatkan, ayat ini mengingatkan, jangan disangka bahawa Allah lalai, Allah alpa daripada mengawasi kita. Tak ada tempat, semua Allah tahu. Kita pun tak ada nak tulis yang kita duk belanja setiap hari ni. Kita tak pernah tulis. Tulislah yang besar-besar. Tapi perhitungan Allah kira semua. Duit, ringgit kita yang kita belanja, apa yang kita belanja? Jalan baik ke, jalan jahat ke, semua dikira. Maka jangan sangka bahawa Allah tidak mengetahui. Setiap patah perkataan, setiap apa yang kita ucap ni, semua diketahui. Bahkan apa yang kita sembunyi, semuanya diketahui. Maka dengan sebab itu kata Allah, fa asbahtum minal khasirin, maka jadilah kamu itu daripada segala orang yang kerugian, kerana jadi segala nikmat anggota itu sebab bagi kecelakaan mereka itu. Kenapa? Karena kerugian mereka itu karena nikmat-nikmat anggota yang Allah bagi inilah menjadi penyebab kecelakaan. Sedangkan nikmat anggota ni kalau kita guna yang sebaik-baiknya, dia akan bagi manfaat kepada kita. Nikmat lidah Allah bagi untuk bertasbih, untuk kita memuji Allah, kita berdoa kepada Allah, kita mengucapkan perkataan-perkataan yang baik. Tetapi kerana nikmat itu kita guna dengan sebaiknya, maka nikmat itu akhirnya menjadikan kita kerugian, menjadikan kita sengsara di akhirat kerana salah menggunakan nikmat. Hatta yang Allah bagi duit ringgit merupakan nikmat yang bawa kebaikan kalau kita manfaatkan dengan cara yang betul. Tapi duit ringgit, nikmat itu juga menjadi punca kecelakaan kita. Nikmat sihat yang Allah bagi boleh bawa kebaikan untuk kita, tapi nikmat sihat itu juga mendatangkan kecelakaan kepada kita. Fa asbahtum minal khasirin, maka jadilah kamu daripada orang-orang yang rugi, kata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah berfirman, fa in yasbiru fannaru maswal lahum, maka jika sabar mereka itu atau tiada sabar, maka neraka itu tempat kembali mereka itu tiap-tiap hal. Sama ada mereka bersabar ataupun tidak, neraka akan dibentangkan kepada mereka, kepada orang-orang yang kafir ini, yang melakukan maksiat, dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata di tafsir, sama ada sawaun alaihim sabaru am lam yasbiru, sama ada mereka bersabar atau tidak bersabar, hum finnar, mereka tetap akan dicampak ke dalam api neraka, wala khuruja lahum minha, dan mereka tak ada peluang lagi untuk keluar daripada neraka. Tak ada peluang. Ni orang kafir. Wa in talabu, jika mereka nak minta, wa in yasta'tibu fama hum minal mu'tabin, dan jika minta redha mereka itu, redha apa? Bagi peluang untuk balik ke dunia. Fama hum minal mu'tabin, jika mereka minta redha, ni semua mereka minta redha ni maksudnya minta balik ke dunia untuk kerjakan ibadat, maka tiada mereka itu daripada segala orang yang dapat keredaan itu. Maka tak ada peluang lah. Kalaupun mereka minta nak balik ke dunia,
Allah tak izinkan. Sebab apa? Sebab dalam ayat lain Allah sebut dah, kalau mereka diizinkan pun balik ke dunia, kalau boleh balik ke dunia pun, mereka akan ulang perkara yang sama dia. Mereka akan, dalam surah Al-An'am Allah menceritakan perangai mereka. Ya. Kalau mereka boleh balik ke dunia, la'adu lima nuhu anhu, mereka akan ulang balik. Ya. Yang minta nak balik tu sebab apa? Tengok gerunnya ketika Allah tayang api neraka tu, dia kata wa iyasta'tibu, ya Allah kembalikan kami balik ke dunia, kami akan buat amalan, kami akan percaya kepadamu ya Allah, kami akan beriman dengan kamu, beriman dengan Rasul, akan melakukan kebaikan, kami akan tinggal maksiat ni, kami akan sedekah dengan segala duit yang kami ada, kami akan buat ibadah kepada kamu, tunduk pada kamu. Famahum minal mu'tabin, kalau bagi balik pun perangai sama juga. Sebab Allah yang maha mengetahui. Cuma Allah dengan keadilannya bagi peluang kepada semua orang untuk bercakap di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi muslimin dan muslimat dirahmati Allah sekalian, jadi ayat daripada ayat-ayat ini mengingatkan kita supaya kita menjaga diri, mengawasi diri daripada melakukan perkara jahat dalam masa hidup kita, dan sekiranya kita tersalah dalam melakukan perkara-perkara maksiat ini, lalai, tersalah, kita segera minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Jika tidak bertaubat, maka amalan-amalan jahat itu akan membebankan kita dan akan menarik kaki kita ni terjerumus ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi muslimin dan muslimat dirahmati Allah sekalian, itulah sebahagian daripada maksud yang dijelaskan oleh para ulama ahli tafsir dalam surah Al-Munafiqun. Disebutkan juga minta balik ke dunia. Ya, ini ialah perkataan orang-orang yang menyesal di akhirat, yang mereka ni yas'aluna ar-raj'ah, kata para ulama, mereka akan minta untuk balik ke dunia, tetapi Allah tidak mengizinkan mereka balik ke dunia. Di dalam kesempatan kita ada lagi hayat yang Allah bagi, umur yang kita ada ni, kita gunakan kesempatan umur yang kita ada ni untuk kita buat amal, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya kita tidak menyesal dan kita rugi di saat kita dipertemukan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala di akhirat. Jadi kita segera bertaubat, insaf, dan perbanyakkan amalan-amalan kebaikan. Mudah-mudahan amalan kebaikan itu akan menjadikan kita ni orang yang akan mendapat kebahagiaan, kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, jadi kita sampai setakat tu, insya-Allah dalam kuliah kita yang akan datanglah hari Ahad nanti kita sambung balik dengan ayat wa qayyadna lahum qurana, iaitu ayat yang ke-25 insya-Allah dalam kuliah yang akan datang. Sekadar itu pertemuan kita malam ini. Segala yang baik dari Allah Subhanahu wa ta'ala, segala kekurangan itu adalah kelemahan dari saya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.